إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Marilah sama-sama kita pada pagi Aidul Fitri yang mulia ini memanjatkan setinggi-tinggi syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memperkenankan kita menyempurnakan ibadah puasa Ramadan yang menjadi salah satu daripada rukun-rukun Islam yang 5. Muslimin rahimakumullah, inilah dia yang telah diperintahkan Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya dalam surah Al-Baqarah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Semoga kamu menyempurnakan bilangan puasa Ramadan dan semoga kamu bertakbir mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kamu tergolong daripada orang-orang yang bersyukur kepada Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walaupun kita sudah dapat menyempurnakan 29 hari puasa daripada bulan Ramadan, namun sudah setentunya puasa kita adalah puasa yang banyak kekurangan dan kelemahan sebagaimana yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu, walaupun kita telah menyelesaikan ibadah itu, hendaklah kita senantiasa mohon ampun daripada Allah atas sekalian kelemahan kita. Lihat saja dalam puasa kita, berapa banyak masa yang kita habiskan untuk ibadah ataupun yang kita habiskan dengan sia-sia. Kita lebih banyak daripada membaca Quran, kita lebih banyak membaca akhbar, lebih banyak membaca FB kita, lebih banyak kita perbualan kita, SMS kita dibanding dengan kita membaca Al-Quran. Kita lebih banyak lagi berurusan dengan dunia kita daripada dibanding dengan ibadah kita, sehingga sebahagian daripada kita beribadah pun masih lagi nak diskaun, potong-potong lagi. Tarawih pun masih nak kurang-kurangkan. Demikian juga qiyamul lail pun ada yang terbangun, ada yang terkejut. Begitulah keadaannya. Kenapa demikian? Kerana itulah dia kelemahan kita umat akhir zaman. Maka dengan sebab itulah, walaupun kita telah menyempurnakan ibadat puasa ini, maka hendaklah kita mohon ampun daripada Allah. Di samping daripada kelemahan dan kekurangan itu, ditambah pula dengan dosa-dosa kita yang zahir dan dosa yang batin, dengan dosa mata kita, dosa telinga kita, kaki tangan kita dan hati kita yang bercampur aduk dengan riya, ujub dan sum'ah. Maka dengan sebab itulah di sini Allah Subhanahu wa taala menjadikan hari raya Aidul Fitri ini sebagai penyempurnaan kepada ibadah puasa Ramadan, yang di mana hari ini merupakan yaumul jaizah, hari Allah taala mengurniakan kurniaannya, yaitu dengan pengampunannya di atas sekalian kelemahan dan kekurangan itu. Begitulah dia kelebihannya umat ini, adalah kerana kita adalah tergolong daripada umat yang dikasihi oleh Allah taala, yaitulah umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu Akbar walillahil hamd. Setiap amalan semuanya diharapkan pengkabulan. Tidak ada siapa yang beramal untuk tidak diterima. Tetapi apakah dia tanda pengkabulan amalan kita? Begitulah dia alim-alim ulama telah menandakan bahawa asal daripada tujuan kita berpuasa ialah Allah Subhanahu Wa Taala nak membentuk sifat peribadi orang yang bertakwa. Allah Taala telah firmankan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kamu berpuasa seperti mana yang telah diwajibkan atas umat yang terdahulu, semoga kamu bertakwa. Itulah tujuan hasil daripada berpuasa. Andai kata seseorang itu puasa dan berjaya dalam puasa Ramadannya, maka sudah pasti dia akan membentuk sifat takwa dalam dirinya. Dan apakah tanda orang itu yang bertakwa? Apakah itu takwa? Al-taqwa imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Takwa itu ialah kita mengikut perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Arti katanya lain, orang yang berjaya dalam puasa Ramadannya, dia tidak akan lagi sentuh kepada perkara-perkara yang haram, yang sudah jelas dilarang oleh Allah, yang sudah jelas dilarang oleh agama. Maka dengan itu kepada kita sekalian, hendaklah kita berazam pada hari yang mulia dan barakah ini untuk kita meninggalkan segala yang haram maupun yang kecil atau yang besar. Jangan kita ambil ringan dengan mengatakan, Masya Allah banyak orang buat, bukan saya saja. Allah, ini dosa kecil. Ini semua alasan-alasan yang tak dapat diterima di hadapan mahkamah Allah yaumul qiyamah. Ingat, semua kita akan dihadapkan di hadapan Allah yaumul qiyamah. Walaupun kita mengatakan dosa kecil, andai katakanlah kalau itu dosa kecil dimasukkan neraka sehari, maka sehari itu berapa lama? Yauma 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Sehari kamu dalam hari akhirat, termasuk kamu dalam neraka, adalah seumpama kamu 1000 tahun dalam hidup dunia. Sedangkan umur kita tak sampai 100 tahun. Apakah sanggup kita di neraka selama itu? Waliyazubillah min zalik. Walau sedetik pun kita tidak sanggup, kerana api neraka adalah yang amat dahsyat. Maka dengan itu hendaklah kita berwaspada. Jangan mudah termakan dengan pujuk rayu nafsu kita. Jangan mudah termakan dengan godaan-godaan syaitan, dan jangan mudah termakan dengan kawan-kawan yang membawa kita kepada dosa dan maksiat. Dan ingatlah, inilah janji kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari ini kita mengagungkan Allah. Allahu Akbar, artinya Allah Maha Besar, lebih besar daripada diri kita, lebih besar daripada kerja kita, lebih besar daripada dunia kita, lebih besar daripada nafsu kita, lebih besar daripada segala-galanya. Jangan kita mengkorbankan segala ibadat yang telah kita kerjakan dalam bulan Ramadan, tetapi bila datang hari raya Idul Fitri, seolah-olah seorang yang dilepaskan daripada penjara, bebas nafsunya, nak buat segala apa yang diinginkan. Maka orang seperti ini orang yang tidak memahami puasa Ramadan itu. Begitulah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam min sa'imin laisa lahu min siyami ila al-ju' wal 'atash, wa kam min qa'imin laisa lahu min qiyami ila ta'ab wa nasab, atau kama qala alaihi salatu wasallam. Yang artinya, berapa ramai orang yang berpuasa tapi tak dapat apa-apa dari puasanya, melainkan hanya berlapar perut dan berkering tekak sahaja. Dan berapa ramai orang yang berdiri ibadat maupun solat tarawih ataupun solat qiyamul lail, tetapi tidak dapat apa-apa, melainkan hanya penat sahaja dan lelah saja. Itulah orang yang tak memahami tujuan matlamat ibadat. Ibadat bukanlah hanya semata-mata ibadat, tapi ibadat itu untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Dan sudah setentunya orang yang mendekatkan diri pada Allah pasti sekali meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah, yang dimurka oleh Allah. Jangan kita ambil ringan, apalagi di zaman akhir ini dosa dan maksiat sangat mudah sampai kepada kita. Kalau zaman datuk nenek kita, orang nak tengok wayang terpaksa beratur untuk beli tiket, tetapi hari ini tak payah nak beratur di luar, tak payah kita nak pergi beli tiket, tak payah kita nak pergi ke mana-mana. Dalam rumah kita pun dah ada panggung wayang. Bahkan di tapak tangan kita dengan handphone kita pun sudah ada panggung wayang.
Ingat, walaupun manusia tak melihat perbuatan kita, tapi Allah Subhanahu wa taala melihat perbuatan kita. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah Taala mengetahui dan melihat apa yang dilihat oleh mata yang khianat dan apa yang disembunyikan oleh hati-hati kita. Kita boleh tutup pandangan mata manusia. Manusia lihat kita berkopiah, berserban, manusia melihat kita bertudung, berjilbab, tetapi Allah Taala mengetahui apa dalam hati kita. Allah mengetahui apa yang kita lihatnya, perkara yang tak diridainya. Ingat, kita semua akan dihadapkan di mahkamah Allah pada esok hari yaumul qiyamah. Mata kita akan bercakap, telinga kita akan bercakap, kaki kita akan bercakap, tangan kita akan bercakap. Semuanya akan menjadi saksi atas perbuatan kita. Kalau perbuatan kita yang baik, maka beruntung dan selamatlah kita. Kalau perbuatan kita yang jahat, maka kita lah yang akan menerimanya. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kalau kamu berbuat baik, adalah baik itu untuk diri kamu sendiri. Kalau kamu mau buat jahat, jahat itu kembali pada diri kamu sendiri. Allah tidak rugi. Tidak ada sesuatu pun keuntungan Allah kalau kita berbuat taat. Kalau satu dunia ini membuat taat, semuanya hatinya seperti hati Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, maka tidak ada untungnya bagi Allah Taala. Allah Subhanahu wa taala telah tegaskan dalam sebuah hadis kursi, yang di mana Allah mengatakan, "Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada fi mulki syai'a." Kalaulah sekiranya manusia pertama kamu sampai akhirnya, dan demikian juga jin kamu dan seluruhnya, kalau semua mereka berhati seperti hati manusia yang paling takwa antara kamu, dan siapakah dia manusia yang paling takwa antara kita? Itulah dia Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau semua manusia, semua jin dari zaman Adam alaihissalam sampai yaumul qiyamah, semuanya hatinya seperti hati Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lama zada fil mulki syai'a, tidak akan bertambah sedikit pun daripada kerajaanku. Allah Ta'ala tidak harapkan daripada kita ibadah. Namun demikian, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala afjari wahidin minkum ma naqasa min mulki syai'a. Andai kata kalau awal manusia kamu sampai akhir kamu dan jin kamu semuanya berhati seperti hati manusia yang paling jahat sekali antara kamu. Dan siapakah hati yang paling jahat? Itulah iblis. Iblislah hati yang paling jahat. Kalau semua manusia dan semua jin berhati seperti iblis, ma naqasa min mulki syai'a, tidak akan berkurangan sedikit pun daripada kerajaan kebesaranku. Begitulah dia muslimin muslimat rahimakumullah. Apa yang kita beribadat, apa yang kita lakukan adalah untuk diri kita sendiri. Tidak ada sedikit pun yang Allah Ta'ala mengharapkan daripada ibadah kita, tapi kita lah yang mengharapkan daripada Allah Ta'ala keselamatan diri kita dunia dan akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin rahimakumullah, sesungguhnya orang yang bertakwa itu bukan hanya dengan beramal ibadah, tetapi takwa itu juga membuahkan daripada sifat akhlak yang baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, akmalukum imanah ahsanukum khuluqa. Orang yang paling sempurna iman antara kamu ialah orang yang paling baik akhlaknya. Kalau sekiranya dia kuat ibadat sampai lekuk-lekuk dahi, kurus kering kerana banyak berpuasa sunat, tetapi akhlaknya buruk, akhlaknya sangat dibenci oleh manusia, maka manusia itu belum lagi yang benar-benar beriman kepada Allah, belum sempurna lagi imannya, belum sempurna lagi takwanya kepada Allah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran bagaimanakah yang dinamakan akhlak yang baik itu. Akmalukum imana ahsanukum khuluqa wa khiyarukum li ahli wa ana khiyarukum li ahli. Yang artinya, dan sebaik-baik kamu yang dikatakan akhlak yang baik ialah orang yang baik kepada kaum keluarganya. Setiap sesuatu bermula daripada rumah kita sendiri. Ibda binafsika thumma biman ya'ul. Mulakan dengan diri kamu, kemudian orang yang sekeliling kamu. Demikianlah muslimin rahimakumullah, perhubungan kita, keluarga kita, isteri kita, suami kita, anak-anak kita, orang yang sebumbung dengan kita, hendaklah kita menunjukkan akhlak yang baik. Kalau kita di luar rumah cukup baik akhlak kita dengan orang ramai,
tetapi di rumah kita, dalam rumah tangga kita, kita selalu bergaduh dengan isteri, dengan suami, selalu kita bergaduh dengan adik-beradik, dengan abang, dengan kakak, maka ini menunjukkan orang ini sebenarnya buruk akhlaknya. Walaupun manusia lihat, wah orang itu baik, itu hanya pura-pura sahaja, kerana sesuatu itu bermula daripada dalam rumah tangga kita. Maka pastikanlah wahai kaum muslim muslimat, dengan kita mencapai puasa Ramadan, mencapai takwanya kita harapkan, hendaklah kita perbaiki akhlak kita, jauhkan perselisihan, pergaduhan, perbezaan pendapat antara kita, isteri kita, suami kita, anak-anak kita. Kalau ada perbezaan pendapat sesama kita dan keluarga, maka kita bertolak ansur dalam perkara-perkara tersebut. Jangan kita bertegang urat sampai-sampai nak bawa perpecahan rumah tangga, sampai-sampai anak lari keluar pada rumah. Ini bukan cara ajaran agama Islam kita. Maka hendaklah kita menunjukkan akhlak yang baik dengan keluarga kita, kemudian barulah di luar daripada rumah kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan contoh kepada kita siapakah keluarga yang baik untuk dapat contohnya. Maka Nabi mengatakan, wa ana khiyarukum li ahli, dan akulah orang yang baik untuk kepada keluargaku, akulah orang yang terbaik di antara kamu kepada keluargaku. Arti katanya lain, Nabilah manusia contoh kita. Nabilah yang telah menunjukkan bagaimana baiknya Nabi dengan kaum keluarganya. Tak pernah sekalipun Nabi memukul, menerajang, memaki, menghamun pada isterinya. Tak pernah walau sekali. Walaupun kadang-kadang berlaku juga perbezaan pendapat antara suami isteri, itu adalah lumrah, itu adalah perkara yang biasa. Tetapi jangan menjadikan sebagai satu sebab untuk kita perpecahan rumah tangga. Kerana syaitan paling sekali yang dia usahakan ialah untuk perpecahan rumah tangga. Setiap hari Ahad, Iblis akan mengumpulkan bala tentera syaitannya di laut mati, dan dia akan bertanya kepada semua syaitan-syaitan, apakah yang telah kamu kerjakan? Setiap syaitan akan memberitahu, membuat laporan. Ada yang mengatakan, aku telah menjadikan si fulan itu berzina. Ada yang mengatakan, aku telah menjadikan si fulan itu berjudi. Ada yang mengatakan, aku telah menjadikan si fulan itu pecah rumah tangga, bercerai suami isteri. Maka bila Iblis dengarkan yang ketiga itu, terus dia bangun dan dia angkat mahkotanya dan dia letakkan atas syaitan yang telah berjaya untuk memecahkan rumah tangga, menjadikan suami isteri itu bercerai-berai. Inilah dia syaitan yang paling sekali aku sayang. Itulah kata-kata Iblis. Itulah dia muslimin muslimat rahimakumullah. Jangan perkara kecil kita menjadikan satu perkara yang besar. Sesungguhnya semua itu balik kepada hati kita. Kalau sekira perkara yang kecil itu kita padamkan sudah. Kalau sekiranya perkara yang besar, kita kecilkan dia. Itulah kalau hati kita hati yang mulia, hati yang baik. Kalau hati kita hati yang beriman, hati yang bertakwa. Kenapa? Kerana kita ingat amalan kita pun akan dihadapkan di hadapan mahkamah Allah. Kalau hari ini kita tidak boleh bertolak ansur dengan sesama kita, kalau hari kita tak boleh memaafkan orang, apakah kita ingat Allah akan maafkan kita? Tidak. Allah Ta'ala sayang kepada orang yang sayang untuk mengampun dan memaafkan orang. Begitulah dia. Apabila kita memaafkan orang, kita niatkan, mudah-mudahan Allah pun memaafkan aku. Dan kalau sekiranya kita tidak mau memaafkan orang, ingat, apakah kita tak ada dosa dengan orang? Apakah kita tak ada dosa dengan Allah? Andai kata kalau Allah bersikap dengan kita seperti mana yang kita bersikap tidak maafkan, sudah tentulah tempat kembali kita dalam neraka jahanam, wa'liyazubillah min zalik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin rahimakumullah, orang yang bertakwa bukan hanya dalam rumah tangganya sahaja. Orang yang bertakwa ialah baik dalam seluruh kaum keluarga, masyarakat, negaranya. Itulah muslim yang baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman seseorang kamu sehingga adalah dia itu mencintai saudaranya seperti mana dia mencintai dirinya sendiri. Semacam mana dia cinta diri dia nak berpakaian cantik, semacam mana dia cinta dirinya untuk dia makan sedap, semacam mana dia cinta diri dia supaya dia hidup dalam baik, begitulah dia pun sayang pada saudara Islamnya supaya mereka pun dalam pakaian yang baik dan dapat makan minum yang baik, dan demikian juga dalam hidup aman damai. Begitulah sifat seorang muslim. Arti katanya lain, kita bukanlah seorang selfish yang hanya mementingkan diri sendiri. Orang yang tak memperdulikan saudaranya, biarlah
nak orang tu nak mati ke, nak kebuluran ke, yang penting aku selamat. Itu bukan sifat orang mukmin, tapi itu adalah sifat orang munafik yang berpura-pura. Kerana orang mukmin mereka kasih sayang antara sesatu sama lain. Maka tanyalah diri kita, apakah tunjuk buktinya kita sayang pada saudara kita? Berapa ramai, berapa banyak daripada saudara-saudara kita hari ini dalam kebuluran? Berapa ramai daripada saudara kita yang dalam kesusahan? Apakah yang telah kita lakukan untuk menunjukkan kita sayang kepada mereka? Hari ini kita lihat negara-negara di Timur Tengah dalam koncah peperangan, di mana hari ini kita berpakaian-pakaian yang cantik, tapi mereka berpakaian yang berlumuran darah. Hari ini rumah kita berlampu kelap-kelip begitu indah, tapi rumah mereka hancur lebur dengan bom-bom yang dilepaskan. Dan demikian juga hari ini kita makan enak-enak, tetapi mereka kebuluran, tidak ada makanan. Apakah sumbangan kita kepada saudara-saudara kita itu? Besok di yaumul qiyamah kita akan ditanya oleh Allah Ta'ala, kamu lihat saudara kamu tidak makan, kamu lihat saudara kamu berlumuran darah, kamu lihat saudara kamu hancur binasa rumahnya, apakah yang telah kamu lakukan untuk saudara kamu? Ingat, semua kita akan dihadapkan di mahkamah Allah, akan dipersoalkan apakah yang telah kita lakukan pada saudara kita. Sekurang-kurangnya kita menadah tangan dan berdoa pada Allah untuk keselamatan mereka, dan berapa yang kita termampu untuk kita berderma kepada tabung-tabung yang telah disediakan untuk membantu saudara-saudara kita, maupun di Gaza atau di Syria, di Iraq dan di mana-mana keadaan umat Islam yang dalam kesempitan dan kesusahan. Begitulah sifat orang mukmin, sifat kasih sayang. Dan sifat kasih sayang ini tak diberi melainkan hanya kepada orang mukmin. Begitulah dia sesama kita, kawan-kawan kita, sahabat andai kita. Jangan kita buat permusuhan. Jangan masalah sedikit kecil kita menjadikan permusuhan. Kita sebagai seorang Muslim, kita kasih pada semua orang walaupun dia berbeza pendapat dengan kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Di antara sifat orang mukmin ialah orang yang selalu berterima kasih kepada saudaranya. Sudahkah kita berterima kasih kepada isteri kita yang bersusah payah untuk menyediakan makan minum kita di dalam rumah kita, menjaga anak-anak kita? Sudahkah kita berterima kasih pada ayah dan ibu kita? Sudahkah kita berterima kasih pada anak-anak kita yang menunjukkan akhlak-akhlak yang baik? Sudahkah kita berterima kasih kepada saudara-saudara kita? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Siapa yang tak berterima kasih pada manusia, dia belum lagi berterima kasih kepada Allah. Dia makan sedap di dalam rumahnya dengan masakan isterinya, tapi ada tak ucap terima kasih pada isterinya? Ataupun apabila dia makan tak sedap, dia komplain kepada isterinya. Inilah setengah manusia. Bila sedap dia diam, kenyang saja, alhamdulillah. Tapi bila tak sedap, dia mulalah beletih, macamlah kita katakan tayang yang meletup. Inilah keadaannya. Inilah sifat-sifat orang yang tak tahu terima kasih. Kita kena belajar bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun hanya diberikan cuka dan diletakkan roti dicecangan cuka, Nabi kata nikmatut ta'am. Inilah sebaik-baik makanan. Nabi puji makanan itu supaya orang rumahnya, isterinya merasa gembira. Inilah sikap kita muslimin rahimakumullah. Kita apabila orang berbuat baik walau hanya dengan perkara yang kecil, kita ucapkan terima kasih, jazakallah khair, semoga Allah membalasi anda dengan kebaikan. Ini akhlak kenabian, ini akhlak Islam. Tapi di mana kita dengan akhlak-akhlak ini? Kita hanya menunggu orang bagi kita $1,000 baru terima kasih. Kita tunggu orang bagi kita Rolls Royce baru terima kasih. Apakah itu sikap kita? Sudah tentu tidak. Kita setiap satu perkara orang buat baik kepada kita, kita balasi dia dengan lebih baik, atau sekurang-kurang kita doakan dia, jazakallahu khairal jaza. Begitulah dia ajaran Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Muslimin rahimakumullah, apa yang telah kita kerjakan daripada amal-amal soleh kita dalam bulan Ramadan, jangan mati terkubur dengan selesainya Ramadan. Ingat, kita beribadat bukan ibadat musim-musiman. Bukan kita ibadat kerana Ramadan. Kita bukan ibadat kerana Lailatul Qadar.
tapi ibadat kita kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala, Allah yang Tuhan yang menjadikan kita. Tanda syukur dan terima kasih kita pada Allah, itulah ibadat kita pada Allah. Tetapi kalau dengan selesainya Ramadan, kita pun dah berhentilah dari ibadat. Kalau semayang pun dah mula ponting-ponting. Kalau sekiranya Quran pun letak atas almari, tunggu Ramadan tahun depan sampai berinci-inci tebal debu-debunya. Apakah begitu sikap kita? Kalau itulah sikap kita, itulah menunjukkan ibadat kita Ramadan, ibadat yang dipersoalkan pengkabulannya. Kerana tanda orang yang kabul amalannya, dia lebih gemar dan terus ingin mengamalkan apa yang telah dilakukan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ahabul amal indallahi adwamuha wa in qallah, atau kama qala alaihi salatu wasalam. Amalan yang tercinta di sisi Allah ialah amalan yang berkekalan walaupun sedikit. Kalau kita sudah mengerjakan solat witir setiap lepas tarawih, maka dilepas pada Ramadan ini janganlah kita tinggalkan solat witir. Kerana solat witir itu di sisi bagi ulama-ulama kita adalah sunat muakkadah, sunatnya sangat dikuatkan. Sehingga di sisi Imam Hanafi rahimahullah taala, sunat witir itu adalah wajib, wajib yang tidaklah dihukum wajib 5 waktu sembahyang, tapi begitulah dalam mazhab Hanafi. Arti kata yang lain, dia adalah satu sunat yang sangat-sangat ditekankan. Jangan kita tinggalkan solat witir walau sekadar 1 rakaat. Demikian juga kalau kita dalam bulan puasa, alhamdulillah kita dapat baca Quran, alhamdulillah dapat khatam 1 kali, alhamdulillah dapat khatam 2 kali, maka janganlah Quran itu diletak atas almari terus terbiar begitu saja. Bacalah Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran, kerana Al-Quran itu akan datang di yaumul qiyamah memberi syafaat kepada orang-orang yang membacanya. Setidak-tidaknya kalau dapat 1 hari 1 juz, tak dapat 1 juz, setengah juz. Kalau tak dapat setengah juz, sesuku juz. Kalau tak dapat 1 lembaran, 1 muka pun tak apalah, bacalah Al-Quran. Jangan sampai kita tidak baca Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menggambarkan rumah yang tidak ada bacaan Quran di dalamnya adalah seperti kubur. Jangan kamu jadikan rumah kamu seperti kubur. Apa itu kubur? Rumah orang mati. Apa itu kubur? Rumah yang gelap. Begitulah ibaratnya. Rumah cantik, bayar milion-milion, perhiasan mahal-mahal, ribu-ribu, nak sambut hari raya, tapi rumah kubur. Kenapa? Tak ada nur, tak ada cahaya. Kenapa? Tak ada bacaan Al-Quran dalamnya. Kenapa? Sebab tuan dia, orangnya tidak membaca Quran. Jangan sampai demikian. Hendaklah Quran itu hidup dalam hati kita, jiwa kita, rohani kita, dan seterusnya bila-bila masa. Didik anak-anak kita menjadi ahlul Quran supaya mereka juga dapat membaca Quran. Jangan hanya pandai cakap yes no saja, tetapi Quran pun tak tahu baca. Tidak salah kita belajar, tidak salah kita mencapai ketinggian akademik kita, tapi jangan agama diketepikan. Tujuan matlamat hidup kita bukan untuk mencapai akademik yang tinggi, itu tak salah, tapi tujuan matlamat kita ialah untuk menjadi hamba Allah. Kalau seorang ayah, seorang ibu berjaya menjadikan anak dia seorang pelajar yang tertinggi, tetapi kalau tidak beriman, tidak berakhlak, menjadi anak yang kurang ajar, apa artinya? Besok di hari akhirat kita akan dipersoalkan di hadapan mahkamah Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dan amal-amalan yang seperti yang telah kita lakukan, solat tarawih, walaupun kita telah mengerjakan solat tarawih 20 rakaat, tetapi kita tidak kerjakan luar pada Ramadan, kita lakukanlah solat-solat sunat yang lain. Begitu juga sedekah-sedekah yang kita sudah biasakan diri kita dalam bulan Ramadan. Jangan tunggu sampai sedekah tahun depan Ramadan. Apa jadi orang miskin semua kebuluran ke? Tak mungkin. Kita pun kena bantu mereka, walaupun $1 $2 sebagainya. Setiap minggu, setiap bulan adakan juga peruntukan untuk kita bersedekah kepada fakir miskin. Muslimin rahimakumullah, amalan-amalan yang soleh, amalan-amalan yang diharapkan pengkabulannya ada syaratnya. Syaratnya ialah betul syariatnya dan betul hakikatnya. Itulah yang telah disebutkan oleh alim-alim ulama. Allah Subhanahu wa taala
apabila memerintahkan kepada kita beribadat bukan ikut sesuka hati kita, tetapi mengikut apa yang telah ditunjuk ajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sampaikan kepada sahabat-sahabatnya, dan sahabat-sahabat telah sampaikan pada tabi'in, dan demikian juga tabi'in sampaikan kepada generasi berikutnya, sehinggalah kepada alim-alim ulama kita, keempat-empat imam dan ulama-ulama yang besar yang lain. Mereka lah pula telah menyusunkan apakah yang telah diturunkan oleh Allah dan Rasulnya, mengikut apa yang kehendak Allah dan Rasul, menyusun dalam bab sembahyang, dalam bab berwuduk, dalam bab berpakaian, bab nikah kahwin, bab jual beli dan seterusnya. Semua itu sudah ada termaktub dalam kitab-kitab fiqah. Maka kita yang beribadat, jangan kita nak pening-pening kepala, nak cari lagi daripada ayat Quran mana hukum sembahyang, nak cari lagi daripada hadis mana hukum sembahyang qiyamul lail, nak cari lagi hadis mana dia sembahyang tahajud 8 rakaat ke 20 rakaat. Kenapa kita nak pening kepala? Semuanya sudah dicontohkan oleh Rasulullah SAW, yang telah dirumuskan oleh alim-alim ulama keempat-empat mazhab. Rasulullah SAW telah bersabda, majtama'a ummati ala dalal, umat aku tidak akan berkumpul atas kesesatan. Mustahil kalau semua alim ulama sesat kerana telah tersilap pandangan. Mustahil. Kenapa? Karena Allah pelihara agama ini. Kenapa Allah pelihara agama ini? Kerana selepas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak ada lagi Nabi yang akan datang. Maka dengan itulah alim-alim ulama menjadi pewaris Nabi, penyambung risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah nabi-nabi dahulu, selepas satu nabi datang, selepas satu nabi lagi datang untuk memperbetulkan apa yang kesilapan. Tetapi setelah Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada lagi nabi yang akan datang. Dan itulah dia muslimin rahimakumullah, alim-alim ulama kita. Tapi alim-alim ulama yang bagaimana? Alim-alim ulama yang beriman, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah telah kita jumpai dan yang telah kita ketahui daripada semua ulama-ulama, semua sepakat bahawa alim-alim ulama keempat-empat mazhab, daripada Imam Syafi'i, Maliki, Hambali dan Hanafi, mereka adalah menjadi ikutan dan tuntutan umat seluruhnya. Dan dengan sebab itulah di sini alim-alim ulama kita telah bersepakat hendaklah kita mengikuti salah satu daripada empat mazhab itu. Kalau kita tak mencapai darjat mujtahid, untuk mencapai darjat mujtahid bukanlah satu perkara yang mudah. Gambarkan tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, hari ini kalau seseorang nak menjadi doktor, nak masuk dalam hospital untuk membuat pembedahan, untuk mengobati orang sakit, apakah dengan mudah saja dia diterima untuk menjadi doktor, masuk ke dalam rumah sakit? Sudah tentu tidak. Dia akan dipersoalkan mana dia belajar, daripada mana kursus kuliah kedoktoran dia ambil, universiti mana yang dia keluar, mana sertifikatnya, dan kemudian dilihat pula, dipraktiskan dia supaya dipastikan jangan sampai dia bukan doktor menyembuhkan tapi doktor yang membunuh orang pula. Ini bahaya. Kalaulah orang itu mati dibunuh kerana doktor yang tak berakal ataupun yang tidak cukup kemahirannya, lebih-lebih jasadnya mati. Tapi ingat, kalau sekiranya kita berpegang pada orang yang mengaku diri alim, orang yang mengaku diri ustaz, sedangkan dia tidak mahir dalam sesuatu itu, bahkan banyak kekurangannya, maka apabila tersilap dia, kita bukan hanya tersilap di dunia, besok tersilap kita jalan kita ke akhirat, jalan kita ke syurga tersilap masuk ke jalan neraka, waliyadzubillah min zalik. Kerana kita kena ingat, Allah Ta'ala hanya menerima amalan-amalan yang sahih, yang betul, dan amalan yang betul itu telah dicontohkan oleh ulama-ulama kita. Kenapa kita nak meragui lagi? Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala telah berkata, la yaslu akhiru hadil ummah illa bima salah awaluha. Tidak akan baik umat di akhir ini melainkan mereka mengikuti apa yang telah dilakukan oleh umat yang terlebih awal, iaitulah para ulama-ulama silam kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi jaminan bahawa tiga kurun yang pertama, iaitu kurun-kurun 100, 200 dan 300 hijrah adalah kurun yang terbaik. Khairul qurun qarni thumma allazina yalunahum
thumma allazina yalunahum, iaitu sebaik-baik kurun, sebaik-baik sentri, sebaik-baik abad adalah abad aku, kemudian abadnya mengikutinya, kemudian abadnya mengikutinya. Dan semua ulama-ulama kita adalah ulama-ulama salaf, Imam Syafi'i, Maliki, Hambali dan Hanafi rahimahumullah, semuanya dalam lingkungan kurun yang 300 itu. Kenapa kita masih syak wasangka lagi? Padahal orang yang beramal dengan amalan yang mereka fatwakan sudah pun menjadi kekasih-kekasih Allah. Dengan sebab itulah di sini kita berpegang pada pegangan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hendaklah kita berpegang pada salah satu daripada 4 mazhab itu. Jangan kita peningkan kepala kita dengan konon nak ambil ustaz tu dia ambil Quran hadis. Ini kita ambil direct pada Quran hadis. Kita tanya diri kita balik, apakah ulama-ulama kita 4 mazhab tidak ambil pada Quran hadis? Apakah mereka itu berani nak membuat hukum dengan tanpa kebenaran dari Allah? Sudah pasti tidak. Mereka lah orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Ta'ala. Bahkan tidak ada tolak bandingnya. Sebagai contohnya, Al-Imam Syafi'i rahimahullah Ta'ala setiap hari, setiap malam membagikan malam itu 3 bahagian. Sepertiga untuk dia berehat, sepertiga untuk dia beribadah, dan sepertiga untuk dia nak menulis dan menelaah buku. Gambarkan mana ulama-ulama kita hari ini yang ada bersifat demikian. Bahkan banyak yang tidur saja, walaupun ada ibadat tapi sebahagian kecil sahaja. Inilah kita tuan-tuan muslimin rahimakumullah. Hari ini adalah hari zaman fitnah, banyak kekecohan, banyak perselisihan. Maka dengan sebab itulah kita berpegang teguh pada apa yang telah dibawa oleh ulama-ulama silam kita. InsyaAllah kita akan selamat. Demikian juga daripada segi akidah, hendaklah kita berpegang pada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, iaitu akidah Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Ini bukan akidah yang baru, dia akidah yang bersumber daripada akar umminya para sahabat-sahabat yang datangnya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diambil pada Al-Quran dan hadis. Bukan imam-imam kita sengaja nak mereka-reka seperti mana dituduhkan oleh orang-orang yang lantang lidahnya. Kita kena ingat, akidah yang tersilap, amalan kita tak diterima oleh Allah Ta'ala. Kita kena ingat, kita only ada one chance dalam hidup dunia, no second chance kita lagi. Besok kita balik ke akhirat, kalau sudah ditolak amalan kita, akidah kita yang salah, amalan kita tak betul, kita nak patah balik ke dunia, tidak ada lagi peluang kita. Inilah satu peluang saja. Pastikan peluang yang kita ada ini, peluang yang benar-benar kita dapatkan yang kebenaran. Jangan tersilap, jangan kita bingung, jangan kita complicated. Semua sudah terang dijelaskan oleh ulama kita. Saya mengambil contoh di bagaimana kita lihat orang yang diterima oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala telah berfirman, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ingatlah bahawa para wali-wali Allah itu, mereka itu tidak rasa takut dan tidak rasa sedih. Siapakah mereka? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Mereka lah orang yang benar-benar beriman dan orang yang benar-benar bertakwa. Kalau kita mengatakan wali Allah, kekasih Allah, sudah pastilah amalan mereka itu diterima oleh Allah. Kalau orang yang tidak diterima Allah amalannya, dia tidak akan sama sekali menjadi wali Allah, tidak akan sama sekali menjadi kekasih Allah. Ambillah contoh wali Allah yang popular, yang masyhur, yang telah diterima oleh dunia Islam, iaitu Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirrul aziz, di mana beliau ini sudah diiktiraf sebagai seorang kekasih Allah, sampai-sampaikan orang yang paling kuat menentang bid'ah, iaitu Imam Ibn Taymiyah rahimahullah ta'ala berkata, innahu rajulun salihun wa qad tawatarat karamatuhu. Dia adalah lelaki yang soleh, yang telah masyhur, yang telah banyak diketahui akan karamahnya. Jadi kalaulah sekiranya sampai semua orang sudah iktiraf dia sebagai wali Allah, kita tanya balik, apakah dia punya akidah dia? Akidah dia adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, bukan akidah yang baru dicari oleh orang zaman sekarang. Sebab beliau hidup pada zaman 600 Hijrah, artinya sudah ada pada zaman dulu akidah yang benar. Dan itulah akidah pegangan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan apakah pula dia punya amalan dia? Sebab apabila orang yang dikatakan oleh Allah, alladzina amanu wa kanu yattaqun, iaitu orang yang beriman dan orang yang kanu yattaqun, bertakwa pada Allah. Takwa yang zahir, takwa yang batin. Takwa yang zahir ia apa? Iaitu syariatnya betul, amalannya betul. Dan apakah pegangan Imam Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirrul aziz? Pegangannya ialah mazhab Syafi'i dan juga mazhab Hambali. Dia mengamalkan dua mazhab kerana dia alim dalam kedua-dua mazhab tersebut. Jadi di sini menunjukkan amalan dia sudah betul. Kalau amalan dia tak betul, Allah tak terima dia jadi wali Allah. Dan
Bagaimana pula hati rohaninya? Takwa yang batin. Takwa yang batin, dia mengamalkan tasawuf. Bahkan dialah orang yang memimpin tarekat Al-Qadiriyah. Kalau sekiranya tarekat-tarekat yang benar ini kita kata sesat, seperti mana hari ini sebagian orang lancang lidahnya mengatakan demikian, maka Syekh Abdul Qadir Jalani tidak menjadi wali Allah. Kalaulah pelajaran tasawuf itu pelajaran yang khurafat, yang bid'ah, seperti mana yang dituduh oleh orang-orang hari ini, maka Syekh Abdul Qadir Jalani tidak menjadi wali Allah. Tapi ini semua ni membuktikan bahawa pelajaran, amalan, pegangan Syekh Abdul Qadir Jalani, syariatnya berpegang pada mazhab dan akidahnya berpegang pada Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan tasawufnya ialah tasawufnya benar, bahkan mengamalkan tarekat. Maka kalau begitu, itulah dia pegangan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi dengan demikian muslimin rahimakumullah, jangan kita pening kepala nak cari-cari, betul ke ni, salah ke ni, dia ustaz ni kata macam ni tak boleh, ni ustaz ni kata bid'ah, ni ustaz ni kata bid'ah syirik, macam mana, pening aku. Kenapa nak pening? Orang yang pening, orang yang tak tahu pegangan dia apa. Pegangan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, pegangan yang telah diwarisi oleh ulama kita daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Pada hari ini adalah hari kita menyambung silaturahim. Sesungguhnya silaturahim adalah satu perkara yang sangat-sangat diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Sesiapa yang memutuskan silaturahim, Allah putuskan hubungan dia dengan Allah Ta'ala. Tidak ada rahmat untuk dia daripada Allah. Maka pada hari ini hendaklah kita berkunjungan pada orang-orang yang terdekat pada kita, ibu ayah kita, adik-beradik kita, keluarga kita, pakcik-makcik kita, untuk kita menghubungkan silaturahim. Dan ingat, sesiapa yang memboikot keluarganya atau mengatakan kau bukan pada keluarga aku, tu family aku, maka dia telah memutuskan hubungan dia dengan Allah Ta'ala. Maka bagi orang seperti ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengabarkan pada malam Lailatul Qadar, pada malam Lailatul Qadar orang-orang yang beribadat mendapat pengampunan Allah, tetapi orang yang memutuskan silaturahim tidak mendapatkan pengampunan Allah. Begitu dahsyatnya, beratnya hukuman terhadap orang yang memutuskan silaturahim. Tetapi ingat, apabila kita berziarah, jaga adab-adab ziarah. Jangan pula kita bersalaman dengan orang yang bukan mahram kita. Jangan pula kita masuk rumah orang yang tanpa izin, kerana semua itu adalah perkara yang dilarang dalam syariat agama Islam kita. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Apabila datang hari raya, dinamakan hari Yaumul Jaiz, iaitu hari penyampaian kurniaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, pada hari ini Allah Taala perintahkan semua malaikat-malaikat supaya mereka pergi ke pelosok-pelosok bumi untuk memanggil, ya umat Muhammad, keluarlah kamu kepada Tuhan kamu Rabbul Karim, Tuhan yang mulia lagi pemurah. Maka apabila semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah berkumpul di tempat salat Aidil Fitri seperti mana sekarang kita berkumpul, kemudian Allah Taala bertanya pada semua malaikat, hai malaikat-malaikatku, apakah dia ganjaran kepada orang yang telah menyempurnakan perintah aku? Maka para malaikat menjawab, ya Allah, ganjaran mereka ialah kau memenuhi akan apa yang ganjaran yang wajar untuk mereka. Maka Allah Ta'ala berkata, wahai para malaikatku, kamu semua jadi saksi bahawa aku pada hari ini telah ampunkan semua dosa-dosa mereka, dan aku kabulkan semua permintaan-permintaan mereka. Dan apabila selesai daripada sembahyang hari raya ini, maka Allah Ta'ala berkata, qumu, bangunlah kamu semua, qad ghafartu lakum, aku telah ampunkan semua dosa-dosa kamu, wa badaltu sayyi'atukum bil hasanat, dan aku telah gantikan dosa-dosa kamu dengan pahala-pahala. Jadi walaupun kita sudah diampunkan, dosa-dosa kita sebanyak mana ditukar pula menjadi pahala-pahala. Inilah dia daripada karam Allah, daripada kemuliaan dan kemurahan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan semua kita pada hari ini mendapat pengampunan Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli wa sallim وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على حسن عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر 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 ولله الحمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله faqad fazal muttaqun. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ingat, semua kita akan berhadapan di mahkamah Allah dan kita akan dipersoalkan akan apa amanah yang telah Allah Taala wajibkan atas kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu adalah penjaga dan setiap kamu akan disoal dari apa yang dia telah diamanahkan untuk menjaganya. Jagalah anak-anak kita, keluarga kita, jangan sampai terjebak dengan dosa dan maksiat zina, dosa dan maksiat lesbian, gay dan sebagainya. Ini semua adalah perkara yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Allah SWT hanya membenarkan pernikahan yang sahih. Begitulah yang telah digambarkan dalam hadis-hadis. Orang-orang yang melakukan perhubungan sejenis antara lelaki dengan lelaki, dia mendapat kutukan Allah Ta'ala. Bahkan alim-alim ulama keempat-empat mazhab telah sepakat mengatakan, orang yang membuat perhubungan lelaki dengan lelaki, jantan dengan jantan, hukumannya adalah bunuh sampai mati. Dalam mazhab Imam Abu Hanifah rahimahullah Ta'ala, orang itu dibawa sampai ke tempat yang tertinggi sekali, kemudian dilontarkan daripada atas bukit dan dilontarkan batu atasnya, sama seperti mana Allah hukumkan kaum Nabi Lut, yang di mana kaum Nabi Lut iaitu kaum Samud, yang Allah Ta'ala angkatkan kampungnya dan terbalikkan kampungnya, yang sekarang kampung itu adalah di Laut Mati yang ada di antara Jordan dengan Israel. Dan inilah dia akibatnya, orang-orang yang melakukan homoseks, perbuatan berhubungan jantan dengan jantan. Haiwan pun tak buat jantan dengan jantan. Ini manusia dah hilang ke akal, sudah hilang tabiatnya. Begitu juga betina dengan betina, ini pun tak dibuat oleh haiwan. Kenapakah manusia sudah terpengaruh dengan gambar-gambar maksiat-maksiat, filem-filem lucah dan pengaruh-pengaruh di kiri kanannya, mengikutkan keadaan kehendak orang ramai. Ini semua patut kita jaga anak isteri kita, beri mereka pelajaran agama yang benar, larang mereka daripada pergaulan-pergaulan yang bebas yang tak sesuai untuk kita umat Islam. Kita boleh menerima perbezaan pendapat orang-orang ramai, pendapat orang-orang kafir, mereka punya pendapat boleh, mereka mengata tak apa. Bagi kita orang Islam, ini pegangan kita. Kita mesti tegas dengan pendirian kita. Tegas bukan makna kita bermusuh dengan dia, tegas bermakna kita ada pendirian kita bahawa yang haram tetap haram. Jangan kita memberikan tak apalah, kita boleh berkompromis. No compromise dalam hukum agama. Ingat bagaimana orang-orang kafir datang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, satu hari engkau sembah Tuhan kami, satu hari kami sembah Tuhan kau. Kita kompromis. Apa Allah Taala kata? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ya, katakanlah, ya orang-orang kafir, aku takkan sembah apa kamu sembah, dan kamu pun takkan sembah apa yang aku sembah. Begitulah dia tuan-tuan. Kita boleh menghormati pandangan orang, tapi bukan makna kita give way dengan pandangan mereka. Kita tegas atas pegangan kita. Itulah dia orang Islam. Orang Islam mesti ada pegangan. Walau ditiup ribut sekalipun, tetap berdiri tegak. Begitulah seperti pohon yang kuat akar umbinya. Tetapi apabila pohon itu tegak dengan akar umbinya tidak kuat, bila dipukul ombak sikit, bila dipukul angin ribut sikit, sudah mula melayang dan jatuh. Inilah kelemahan kita. Maka dengan sebab itulah, jangan kita tinggalkan kelas-kelas pengajian, mengikuti pengajian-pengajian yang dipimpin oleh ulama-ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semoga kita mendapatkan kekuatan iman kita, rohani kita. Majlis-majlis zikrullah hendaklah kita hadir, kerana itu semua adalah makanan rohani. Kalau kita hanya pandai bercakap tapi rohani kosong, seperti tong yang kosong, tidak ada apa faedahnya. Maka marilah sama-sama kita ingat, semua kita akan berhadapan di mahkamah Allah yaumul qiyamah. Akan Allah Ta'ala bertanya pada kita semua perkara tersebut. Dan beruntung bertualah orang yang dilepaskan
binasakan pada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Tetapi celaka untuk orang yang termasuk dalam neraka. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sesiapa yang dilepaskan dari neraka dan dimasukkan dalam syurga, itulah orang yang berjaya. Tidaklah hidup dunia ini melainkan kesenangannya penuh tipu daya. Dan marilah sama-sama kita ingati salah satu perintah Allah yang mulia yang telah Allah mulakan dengan zat yang suci dan sekalian para malaikatnya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad sahibil wajhin al-anwar wal jaminil azhar wardallahu an ashabi Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum wa an sairi ashabi nabika ajma'in wa anit tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum mannika wa karamika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma azil Islam wal muslimin. Allahumma azil Islam wal muslimin. Allahumma azil Islam wal muslimin wa azil asy-syirka wal musyrikin ودمر أعداءنا أعداء الدين. اللهم انصر إخوان المسلمين مظلومين في غزة فلسطين. Ya Allah, bantulah saudara Islam kami di Gaza Palestin ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah mereka daripada perkara yang berlaku sekarang ini ya Allah. Ya Allah, mereka yang berniat jahat pada kaum muslimin, kau hancurkan mereka ya Allah. Kau goncangkan mereka ya Rahman, binasakan mereka ya Rahim. Ya Allah, tunjukkanlah perkasaanmu di atas manusia-manusia yang durjana itu ya Allah. Ya Allah, Engkaulah Tuhan kami, tiada Tuhan melainkan Engkau. Engkaulah pembela kami ya Allah. Manusia hari ini hanya melihat saja umat Islam mati dibunuh, anak-anak kecil mati dibunuh, rumah-rumah dihancur binasa. Tak ada siapa pun datang membela nasib mereka ya Allah. Ya Allah, kami mohon padamu pertolongan ya Allah. Engkaulah pembela kami, Engkaulah pembantu kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau selamatkan umat Islam kami di Baitul Maqdis. Kembalikanlah Baitul Maqdis ke tangan umat Islam ya Allah. Selamatkanlah Masjidil Aqsa daripada kaum mereka yang zalimin ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah umat Islam di Syria, selamatkanlah umat Islam di Iraq. Hentikanlah peperangan yang sedang berlaku di sana ya Rahman. Selamatkanlah umat Islam di Afghanistan, di Pakistan, di India, di Bangladesh, di Myanmar. Selamatkanlah umat Islam di Thailand, di Malaysia, di Singapura, di Indonesia, di Brunei, di Filipina, di mana-mana umat Islam berada ya Allah. Allahumma inna wa la tu'in alaina. Allahumma anta maulana fansurna ala qaumil kafirin. Allahumma ighfiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka antas samiul mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa'fu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawqidiha wa qad ja'altumullah 'alaikum kafila innallaha ya'lamu ma taf'alun wadhkurullahal 'azim al jalil yazkurkum washkuruhu lan yazidkum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.